unozoti unoshanda ku ZPS uri mukati jere. Eh chokwadi baba Harare. Wakaringa kawo. But munoti kudenga namushanda baba Harare. Wakapinda sei na haiti yako iyi. Baba Harare. Chakaitika ndechakuitika. Eh. Munhu emesha manje. Usiwo yo akadhimba tape measure. Oh, mana itu orang measure mesi. Eh, eh. Ah, bukan saya cik aku yang phone nombor panah panah itu. Saya kata sekali jumpa masa bapa, saya akan buat jumpa dengan saya. Kalau boleh boleh lembah. Bapa hari. Yes. Isu pasal ini dalam bukan tamanu. Yes. Cuma dorong. Eh, pasal ini lah. Pasal ini dalam bukan jangan bersek esalanu. Saya ini short we sex people. Tokai boleh dewa, kamu yang pinta. Saya kata kita keipa bo. Panam, tokai boleh dewa, macam jago. Dorong mereka macam jago. Sula sula mereka, semua terjun. Thank you.
Chibodoro.